Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera apa khabar semua. Semoga kita semua berada dalam keadaan sihat dan bersemangat pada malam ini. Alhamdulillah, saya Nur Azmin Timahuddin selaku moderator anda pada hari ini dalam satu forum yang sangat menarik yang kita akan membincangkan dan mengupas isu semasa berkaitan teknologi dalam pendidikan terutama dalam bahasa Melayu. Yang istimewanya pada malam ini, tajuk utama yang menjadi pilihan panel kita ialah penggunaan kecerdasan buatan AI dalam pembelajaran bahasa Melayu. Hmm. Yang malam ini kita bertuah sangat kerana bersama kita ialah lima orang panel hebat iaitu saya perkenalkan ahli panel kita yang pertama, Cik Edna Borengang. Hai Cik Edna. Hello. Hello. Dan saya perkenalkan ahli panel kita yang kedua, Cik Rusila. Hai Cik Rusila, terima kasih kerana hadir pada malam ini. Hai. Dan seterusnya kita ada panel ketiga iaitu Cik Natasha Suhada, panel keempat Cik Juliana binti Maiden dan panel hebat kita yang terakhir ialah Dayang Nurul Hanani. Ahli panel kita pada malam ini juga merupakan antara bakal warga pendidik khususnya dalam pendidikan pengajaran Bahasa Melayu. Jadi mereka bukan sahaja membawa semangat baru dalam dunia pendidikan malah bersedia untuk menghadapi cabaran dan memanfaatkan teknologi seperti AI dalam bilik dajah kelak sudah pasti masing-masing membawa pandangan dan pengalaman yang sangat berharga dan pastinya hujah mereka menjadi satu penerangan dan manfaat yang jelas. Jadi semuanya akan terjawab sebentar lagi. Jadi para hadirin kena menonton sehingga tamat rancangan ini. Baiklah, saya mulakan dengan pengenalan sebesedikit tentang penggunaan kecerdasan buat AI dalam pembelajaran bahasa Melayu. Bercakap tentang teknologi masa kini memang kita tak dapat dinafikan macam-macam teknologi canggih dah masuk ke dalam dunia pendidikan sekarang. Dulu kita hanya kenal teknologi seperti email, projektor, lama web pendidikan. Tapi saat ini ada yang guna chat CBT buat karangan, ada yang suruh AI reka soalan objektif, buat pantun, buat teks ucapan cikgu pun boleh. So kadang-kadang saya sendiri terkejut, eh ni kerja manusia ke ataupun robot? Okey jadi kemajuan teknologi sedikit sebanyak akan mempengaruhi cara pengajaran dan pembelajaran dan ianya juga akan memberi kesan besar dalam pendidikan termasuklah bahasa Melayu. Jadi ada kebaikan dan juga ada risiko di situ. Of course lah eh kita tahu kebaikan dia kita memudahkan pembelajaran, menjimatkan masa, bantu pelajar tingkatkan kemahiran besar bahasa secara interaktif. Tapi risiko dia ialah pelajar terlalu bergantung, hilang kreativiti dan penguasaan bahasa sebenar tu kemungkinan akan terjejas. Jadi timbul persoalan, bolehkah AI ganti peranan guru dan bantu pelajar hayati keindahan bahasa ibunda kita? Sebab kita semua tahu eh, di Malaysia bahasa Melayu adalah bahasa rasmi yang menjadi bahasa ibunda. Jadi dengan penggunaan AI yang sepenuhnya kemungkinan bahasa Melayu tu uh, bertepatan. Adakah ia bertepatan seperti yang seperti yang aslinya? Jadi pentingnya bagi pendidik menilai AI peranan AI secara kritis agar penggunaannya selari dengan matlamat pembelajaran Bahasa Melayu. Jadi kita ke ahli panel pertama, Cik Enna, bolehkah berkongsi dengan penonton semua apakah isu sebenar dalam topik perbincangan kita pada malam ini? Dipersilakan. Okey, terima kasih moderator. Uh, Okey, sebelum itu izinkan saya untuk mengucapkan uh, salam sejahtera kepada moderator barisan panel uh, yang dihormati serta semua penonton yang mengikuti forum ini. Saya Nia Baragang, panel pertama dalam forum ini. Okey, menjawab kepada persoalan yang ditanyakan oleh moderator sebentar tadi. Salah satu isu yang ingin saya kongsikan hari ini berkenaan dengan tajuk utama kita ialah mengenai kebergantungan pelajar yang semakin meningkat terhadap teknologi ini. Okey, ya memang kita kita tidak dapat menafikan AI seperti ChatGPT dan pelbagai aplikasi lain memang banyak membantu guru begitu juga dengan pelajar ya di mana seperti yang kita tahu AI ini amatlah bagus kerana mampu menjimatkan masa kita mudah digunakan dan boleh menjenda idea dengan pantas namun begitu Uh, sejak akhir-akhir ini saya sebagai bakal pendidik saya dapat melihat satu trend yang membimbangkan ataupun isu ya uh, di mana ramai pelajar mula menggunakan AI sebagai jalan pintas utama. Okey sebagai contoh dalam subjek bahasa Melayu, mereka menggunakan AI sepenuhnya untuk menyiapkan karangan, menjawab latihan tatabahasa dan menyiapkan tugasan tanpa benar-benar uh, memahami isi kandungan pelajaran. Pelajar pula hanya saling tambah menyamak atau mencuba menulis sendiri. Oke, okay, saya uh, saya ada melakukan pemerhatian terhadap satu kajian ini di mana uh, pada tahun 2023 didapati sebanyak 79.5% pelajar uh, menyatakan mereka bergantung dengan aplikasi seperti ChatGPT untuk menjawab soalan, menyiapkan tugasan dan berbincang topik tertentu. Oke, okay, uh, berdasarkan kajian tersebut uh, angkat Angka ini jelas menunjukkan bahwa tahap kebergantungan pelajar terhadap AI sangat tinggi, dan ini bukan sesuatu yang boleh dipandang ringan ya. Oke, okay, apabila pelajar terlalu bergantung kepada AI, uh, mereka cenderung menjadi pasif dalam proses pembelajaran. Mereka menjadi kurang berpikir secara kritis, kurang menulis secara aktif dan lama kelamaan mungkin tidak lagi menghargai proses memahami bahasa Melayu secara mendalam. Oleh itu uh, perlu kita ingat bahwa bahasa Melayu Bukan sekadar subjek hafalan, ia menuntut kemahiran berfikir, mengolah, dan menganalisis. Oke, okay, sebagai bakal pendidik, saya percaya isu ini sangat penting untuk kita ambil perhatian. AI memang satu alat yang hebat, tetapi uh, kita perlu ingat, uh, penggunaan tersebut kena lebih bijak dan berpandukan kefahaman kita, bukan semata-mata untuk jalan pintas. Oke, okay, sekian saja pengusian saya untuk isu pertama. Terima kasih. Terima kasih uh, atas pandangan yang benar daripada panel kita, Cik Ena. Baik, itu tadi pandangan daripada Bama. Cik Ena. Sekarang, sekarang kita beralih pula kepada panelis seterusnya, iaitu Cik Rusila. Okey, uh, apakah isu lain yang boleh dikupaskan dalam topik kita pada hari ini? Persilakan Cik Rusila. Terima kasih moderator dan panel-panel lain. Assalamualaikum, nama saya Rusila. Hari ini saya akan membangkitkan isu tentang kurangnya kemahiran guru dalam mengaplikas mengaplikasikan AI. Okay, seperti yang kita tahu uh, terdapat guru-guru veteran pada masa kini kurang pendedahan kepada uh, aplikasi AI, jadinya uh, isu ini boleh menyebabkan uh, masalah kepada uh, student. So uh, guru veteran tidak biasa dengan AI seperti chat GPT dan Canva AI dan aplikasi-aplikasi lain. Selain itu kekurangan juga latihan dan pengalaman dalam teknologi terkini mereka juga berasa takut dan ragu-ragu untuk mencuba mendekatkan diri mereka dalam penggunaan ataupun peng uh, diri dengan pendekatan baharu Okey, uh, selain itu um, ke kurangnya kemahiran guru dalam, dalam mengaplikasikan AI dalam pengajaran ini terutamanya dalam subjek bahasa Melayu. Uh, khususnya bagi mereka, uh, guru yang telah mencecah umur yang berusia mereka juga tidak biasa dengan aplikasi-aplikasi pada masa kini uh, selain itu mereka juga kurang diberikan latihan dan pendidahan yang lebih meluas kepada proses PDP uh, yang pada masa kini lebih tertumpu kepada kaedah yang baharu dan uh, terpaksa menggunakan kaedah lama yang kedua stas uh, berdasarkan statistik kajian uh, melalui Malaysian Research and Education Foundation pada tahun 2020, 2021 sebanyak 20% guru berumur antara 41 hingga 60 tahun mengaku rata-rata daripada mereka tidak selesa dengan menggunakan teknologi pada masa kini. Okey. Ini bukan uh, dikira sebagai angka kecil. Ini juga menunjukkan satu dalam lima guru yang menghadapi cabaran sebenar dalam Uh, dunia pendidikan pada masa sekarang untuk menyesuaikan diri mereka dalam era digital uh, jika sebahagian besar daripada mereka ini mengajar subjek kritikal seperti bahasa Melayu pelajar akan terus perangkap dalam kaedah lama yang membos agak membosankan dan tidak relevan kesan uh, terdapat juga kesan kaedah daripada pengajaran secara tradisional jika uh, guru terus guna kaedah lama seperti salin di papan putih hafal kosakata Uh, ada kalanya mungkin uh, penyampaian itu tidak akan masuk kepada um, Tidak dapat diterima oleh pelajar sekarang Kerana kebiasaannya rata-rata daripada mereka telah didedahkan di, menggunakan Apa? Um, teknologi kan Selain itu sesi pembelajaran juga jadi, uh, menjadi kurang interaktif Pelajar juga cepat bosan dan eh? kurang minat terhadap bahasa Melayu Okay Uh, perbandingan guru uh, antara guru mahir AI dan tidak mahir AI. Guru mahir AI lebih kreatif dan interaktif. Mereka rata-rata daripada mereka menggunakan visual, audio, quiz dan permainan kosakata digital. Antara uh, antaranya seperti Quizzes, Canva, Chat GPT. Pembelajaran juga lebih menjadi menyeronokkan dan mudah difahami. Uh, jadi saya percaya uh, kalau seseorang itu serius untuk melihat bahasa Melayu untuk terus Toka relevan dan menarik uh, minat generasi digital, kita mesti memberi lebih fokus pada latihan guru dan teknologi AI yang telah berkembang pada masa kini. Okey, terima kasih. Terima kasih Cik Rusila uh, atas hujah ataupun pandangan yang benar eh daripada Cik. Nampaknya semakin menarik ya eh, kita punya forum malam ni. Saya rasa ramai yang tengah berfikir uh, sekarang apa apa adakah aku pernah guna AI juga. Uh, tapi cari tahu kita masih ada banyak lagi input menarik yang bakal dikongsikan oleh panel seterusnya iaitu uh, Cik Natasha Suhada yang akan bincangkan apakah kesan atau implikasi terhadap pengajaran dan pembelajaran bahasa Melayu. Dipersilakan. Terima kasih Cik Noor Azwin moderator kita. Sekarang saya merupakan panel ketiga dan pa pada masa ini saya ingin me mengubahkan kesan daripada isu yang pertama yang dinyatakan oleh panel kita yang pertama. Jadi antara kesan daripada isu pertama tersebut adalah penggunaan AI berlebihan tanpa pemahaman yang mendalam dan kalangan pelajar telah memberikan kesan negatif terhadap kemahiran berfikir mereka kerana kebanyakan daripada pelajar apabila mereka terlalu menggunakan AI dalam pembelajaran mereka, jadi mereka akan menjadi malas berfikir dan sentiasa bergantung kepada aplikasi tersebut. Dalam konteks pembelajaran bahasa Melayu, keadaan ini telah menyebabkan pelajar terlalu bergantung pada teknologi untuk mendapatkan jawapan dan menyiapkan tugasan. Jadi mereka tidak berusaha memahami atau menulis dengan kemampuan sendiri. Akibatnya, pelajar tidak dapat berfikir dengan baik dan kritikal sekaligus menjejaskan penguasaan mereka terhadap bahasa Melayu, terutamanya dari segi tata bahasa, kuasa kata dan kemahiran menulis. Sebagai contoh, apabila di kelas dalam kelas bersemuka, apabila guru meminta mereka untuk uh, menyiapkan tugasan ataupun melakukan perbentangan, mereka akan berasa tercabar kerana mereka tidak dapat menggunakan teknologi yang mereka sering gunakan, ia, iaitu seperti chat GPT yang memudahkan urusan mereka. Jadi, pelajar yang kerap kali bergantung pada teknologi ini akan mengalami kesukaran dalam menyusun ayat yang betul dan bermakna. Jadi, apakah kesannya? Iaitu karangan yang ditulis akan menjadi kurang berkualiti dan tidak mencapai standard yang diharapkan oleh guru ataupun standard bahasa Melayu yang sebenar. Dari sudut pandangan kami, sebagai bakal pendidik dan juga Uh, sedang belajar ataupun pelajar, kami sedar bahawa menjana idea sendiri tanpa bantuan teknologi AI memang sukar. Namun, kita perlu menggunakan AI dengan cara yang betul. Contohnya adalah hanya sebagai panduan dan tidak berharap 100% daripada jawapan AI untuk diserahkan kepada guru. Namun begitu, kami percaya bahawa jika pelajar terus bergantung kepada AI tanpa berusaha untuk berfikir sendiri, hal ini akan melemahkan kebolehan pelajar untuk belajar dan akan menghadapi cabaran pada masa datang seperti mana yang telah dikatakan dalam beberapa kajian yang mengemukakan bahawa penggunaan AI secara berlebihan ini akan menyebabkan pelajar suka berfikir dan hilang keupayaan untuk fikir secara kritikal dan inovatif. Sebagai seorang sebagai bakal guru, kita mestilah um, Mencari idea-idea idea sendiri Dan mestilah mempunyai kualiti Yang sebenar sebelum Mencuburi bidang-bidang tersebut Okey, sekian itu saja Pengkhusian daripada saya iaitu Kesan daripada isu yang pertama Saya akan serahkan Pada panel yang seterusnya Terima kasih atas hujah atau pandangan benar Daripada Cik Natasha. Mungkin panel kita yang seterusnya Cik Juliana ingin menambah Dan membincangkan juga tentang kesan atau Implikasi AI terhadap pengajaran Dan pembelajaran Bahasa Melayu ini Silakan Cik Juliana. Okey, terima kasih moderator. Hmm, saya akan bincangkan satu lagi kesan penggunaan AI dalam PDP iaitu bagaimana guru cenderung terus guna kaedah konvensional dan kurang meneroka pendekatan teknologi. Macam yang kita semua tahu, dunia pendidikan sekarang sedang melalui perubahan besar dengan adanya teknologi baru seperti kecerdasan bantuan AI tapi sayangnya tidak semua guru bersedia da, atau mahir menggunakan teknologi ini dalam kelas lebih-lebih lagi guru-guru veteran. Disebabkan itu ramai yang masih selesa guna pendekatan lama contohnya mengajar guna buku teks, tulis di papan tulis dan pelajar cuma salin nota dan hafal macam yang Cik Rosila katakan tadi. Isunya sekarang pelajar sekarang ni dah terbiasa dengan dunia digital. Mereka guna telefon pintar ni aplikasi interaktif, tonton video pendidikan dan sebagainya sejak mereka kecil lagi, seawal tiga tahun. Jadi, bila pengajaran tu terlalu biasa dan tiada elemen visual atau interaktif yang menjadikan pembelajaran tu kurang menarik dan tidak rangsang minat mereka untuk belajar. Sebagai contoh, dalam pengajaran tata bahasa, kalau guru hanya baca definisi dan minta pelajar salin pelajar mudah hilang fokus dan mudah rasa bosan. Tapi kalau pendekatan tu diubah sedikit, contohnya guna kuis interaktif, animasi atau contoh situasi sebenar, pelajar bukan saja lebih seronok, tapi juga mungkin lebih faham tentang apa yang mereka sedang pelajari. Masalah lain bila guru terus guna kaedah konvensional ni, pelajar sukar kaitkan isi pelajaran dengan dunia sebenar. Mereka jadi pasif, cuma mendengar dan mencatat tanpa rangsangan mental yang cukup. Pendekatan sebegini juga tidak sesuai dengan semua gaya pembelajaran, contohnya pelajar visual, audio dan kinestetik. Per mereka perlukan variasi dalam cara, cara mereka belajar. Akhirnya, ini boleh menjejaskan pencapaian pelajar dalam kurikulum, khususnya dalam subjek seperti bahasa Melayu yang memerlukan pemahaman lebih mendalam bila pengajaran tidak sesuai dengan realiti dan keperluan pelajar sekarang, ia akan menjadi kurang efektif. Jadi, sebagai bakal pendidik, saya rasa sangat penting untuk kita mula teroka dan biasakan diri guna teknologi AI dalam PDP. Bukan untuk ganti sepenuhnya cara lama, tapi untuk tingkatkan lagi keberkesanan dan tarik minat pelajar supaya proses pembelajaran tu lebih bermakna dan relevan dengan zaman pelajar sekarang. Sekian saja. Itu sahaja dari saya. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada moderator kita. Terima kasih Cik Juliana. Nampaknya hujah dan pandangan yang begitu baik sekali daripada Cik Juliana pada malam ini. Baiklah, sudah tiba masanya kita ke panel yang terakhir yang pastinya ramai tertunggu-tunggu. Kalau tadi kita dah dengar pelbagai sudut menarik, kali ini kita akan dengar pula satu lagi perspektif yang akan berkongsi pandangan dan cadangan kepada mereka di luar sana termasuklah kepada mereka bakal pendidik. Okey, persilakan Cik Dayang Nurul Hanani. Persilakan. Eh, terima kasih kepada moderator. Uh, saya sebagai panel terakhir akan menyatakan tentang pandangan dan saranan sebagai bakal pendidik. Berkenaan dengan isu pertama, sebagai bakal pendidik, kami berpandangan bahawa kebergantungan murid terhadap teknologi AI seperti ChatGPT dan Canva AI dalam pembelajaran bahasa Melayu perlu ditangani dengan penuh berhati-hati. Walaupun aplikasi AI dapat membantu murid menjana idea, meminat ayat ataupun menyelesaikan tugasan dengan lebih cepat namun penggunaan tanpa bimbingan dan kawalan boleh menjejaskan penguasaan sebenar kemahiran berbahasa yang sepatutnya dibina melalui proses pembelajaran yang aktif sekiranya murid terlalu bergantung pada teknologi ini mereka akan kurang berusaha untuk memahami isi pelajaran tidak mengasah kemahiran menulis sendiri dan mengabaikan aspek-aspek penting dalam bahasa Melayu seperti pemahaman konteks budaya, keindahan bahasa dan bah gaya penulisan yang kreatif. Justeru itu, kami percaya bahawa peranan guru amat penting dalam membimbing pelajar agar menggunakan AI sebagai alat bantu pembelajaran dan bukannya sebagai jalan pintas. Seterusnya, uh, sebagai uh, untuk uh, isu yang kedua, uh, kami berpandangan bahawa kemahiran guru dalam mengaplikasikan teknologi AI dalam bilik darjah amat penting dan tidak boleh dipandang ringan khususnya dalam pengajaran subjek bahasa Melayu dalam pendidikan dunia pendidikan yang semakin dipacu oleh teknologi kekurangan latihan serta pendedahan yang mencukupi kepada AI dalam kalangan guru boleh menjadi penghalang besar kepada keberkesanan proses pengajaran dan pembelajaran kami percaya bahawa setiap guru berhak diberi peluang untuk mengu menguasai teknologi AI melalui latihan berstruktur dan berterusan. Kemahiran ini dapat menyuntik elemen baru yang lebih dekat dengan minat serta gaya pembelajaran generasi kini. Kami juga melihat bahawa guru yang masih cenderung untuk teruskan terus bergantung kepada kaedah konvensional akan membataskan kreativiti pengajaran dan boleh menjejaskan motivasi dan minat pelajar terhadap mata pelajaran Bahasa Melayu. Di itu, kami berpandangan bahawa penguasaan teknologi AI dalam kalangan guru adalah satu keperluan penting agar mereka mampu menyelesaikan pendekatan pengajaran dengan realiti semasa. Oleh itu, untuk mengatasi isu pertama iaitu masalah murid yang terlalu bergantung kepada AI dalam pembelajaran Bahasa Melayu, kami mencadangkan supaya guru mengajar murid cara menggunakan AI dengan betul dan beretika. Contohnya, guru boleh tunjukkan bagaimana untuk semak semula jawapan yang dijana oleh AI dan galakkan murid bandingkan dengan idea mereka sendiri. Selain itu, guru juga boleh laksanakan aktiviti seperti draft penulisan dan pembentangan idea yang mana dapat membantu murid melihat perkembangan mereka sendiri dan bertanggungjawab dalam pembelajaran tanpa bergantung sepenuhnya terhadap AI. Seterusnya, untuk menangani isu kedua iaitu kurangnya kemahiran guru dalam mengaplikasikan AI, kami mencadangkan agar pihak sekolah dan Kementerian Pendidikan Malaysia (KPM) menyediakan modul latihan profesional berfasa dan berterusan berkaitan integrasi AI dalam pengajaran. Latihan ini perlu melibatkan pendekatan secara praktikal, seperti bengkel penghasilan bahan bantu mengajar berasaskan AI. Kami juga menyarankan agar komuniti pembelajaran profesional PLC diwujudkan dalam kalangan guru untuk berkongsi idea dan pengalaman menggunakan AI dalam pengajaran. Langkah ini akan dapat meningkatkan keyakinan guru dan kreativiti dalam menerapkan teknologi AI secara bijak dan berkesan dalam proses pengajaran dan pembelajaran bagi mata pelajaran pelajaran bahasa Melayu. Terima kasih itu saja. Terima kasih pandangan dan cadangan yang baik dari panel terakhir kita, Cik Dayan Nurul Hadani. Okey, uh, berakhirlah sesi hujah daripada semua ahli panel kita malam ni. Daripada pemulaan forum hingga ke akhir, kita telah sama-sama menyelami pelbagai perspektif tentang penggunaan kecerdasan buatan AI dalam pembelajaran Bahasa Melayu. Jadi satu topik yang bukan sahaja relevan tetapi juga kritikal untuk kita fahami dan manfaatkan sebagai pendidik masa depan. Apa yang saya boleh berkongsi kesimpulan di sini ialah AI membawa banyak manfaat dalam pembelajaran Bahasa Melayu seperti membantu menjana idea dan membuat penyelidikan. Jika disalahguna, ia boleh melemahkan usaha, kreativiti dan kejujuran pelajar. Jadi AI ini harus dijadikan alat sokongan, bukan pengganti usaha. So, jadi guru juga perlu membimbing pelajar menggunakan AI secara bijak, beretika dan bertanggungjawab demi mengekalkan kualiti pembelajaran. Dengan itu, saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada semua ahli panel atas perkongsian yang bermakna pada malam ini. Terima kasih juga kepada para hadirin yang sentiasa yang setia ya mengikuti perbincangan sehingga ke akhir. Semoga segala input yang dikongsikan dapat menjadi panduan dan inspirasi untuk kita semua berdepan dengan cabaran dunia pendidikan digital yang semakin berkembang. Sekian sahaja daripada saya selaku moderator forum perdana malam ini. Yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu kelemahan saya sendiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Bye bye.